Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM sedia menggerakkan lebih 10,000 sukarelawannya untuk membantu melancarkan operasi di pusat pemberian vaksin PPV seluruh negara. Ahli Lembaga Pemegang Amanah YADIM Ahmad Fatan Mahmud berkata, sukarelawan yang terdiri daripada pelbagai latar belakang pendidikan dan kepakaran mempunyai pengalaman luas kerana sering terlibat dalam aktiviti kemasyarakatan. Setakat ini kita bersedialah, cuma tidak terlibat lagi untuk vaksinasi ini. Daripada program-program yang kita buat di seluruh kalau Kelantan lah, di seluruh jajahan yang kita turun, di pedalaman apa semua, sukarelawan kita turun setakat ini. Memang turun daripada sebelum ni pun, tahun-tahun yang lepas pun, memang turun. Tak kira lah sama ada kerana COVID-19 ataupun kerana banjir ke ataupun apa-apa musibah yang menimpa. Beliau berkata demikian pada Majlis Pelancaran Sanitasi dan Musaadah PKP 3.0 YADIM peringkat negeri di Masjid Al-Karamah, Pangkalan Cepa. Program menyasarkan lokasi seperti masjid, pusat pengajian agama dan premis awam melibatkan 10 jajahan di seluruh Kelantan.